Tengokkan apa reason kat korang punya note. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita nak belajar tentang kadar perubahan. Okey, dalam fizik awak ada belajar tentang kadar. Okey, kalau dalam fizik awak akan ditanya macam contohnya, apakah maksud, okey saya tanya sikit eh. Apakah maksud apa nama? Apakah maksud pecutan? Nah, budak-budak fizik. Apakah maksud pecutan? Faris Amsyah, apa jawapan awak? Kalau saya tanya, apakah maksud pecutan? Bagi definisi pecutan. Ui, tak tahu. Apakah maksud halaju? Halaju? Marsha, apakah maksud halaju? Eh, hey, tak jawab. Ya betul korang ni. Lau, korang dengar tak suara cikgu ni? Lau, Andrea, Kristina, Hafizah, Marsha, Najmi, Faiz Amsyah. Semua dengar tak cikgu cakap? Dengar. Apakah maksud pecutan? Ha, budak-budak fizik takkan tak tahu. Hai, nampaknya macam tak tahu je. Okay, so kalau kita tanya apakah maksud pecutan, dia punya jawapan adalah kadar perubahan halaju. Apakah maksud halaju? Kadar perubahan kadar perubahan sesaran. Apakah maksud laju? Kadar perubahan jarak. Okay. Bila awak nampak perkataan kadar, awak kena tahu kalau kadar maksudnya dia perkan dengan masa. Apa-apa sesuatu kalau ada kadar maksudnya kita bagi dengan masa. Contohnya kadar perubahan isi padu. So maksudnya isi padu bahagi masa. Itu adalah maksud. Okay. Apakah kadar perubahan jarak? Jarak bahagi dengan masa. Okay. Semua yang bahagi dengan masa kita akan guna perkataan kadar. Okay, hari ni kita nak tengok kadar perubahan. Okay, so kita tak payah lama-lama, kita terus tengok contoh eh. Apa saya punya bunyi ni macam tak cantik. Okay, so contohnya kat sini kalau kita ada soalan nombor satu. Bagi setiap persamaan yang menghubungkan X dan Y berikut, jika kadar perubahan X ialah 2 unit per saat. Oh, nampak ke situ per S. Bila per S kita faham bila dikata kadar maksudnya dia mesti melibatkan masa. Okay. So soalan nombor satu ni mula-mula sekali kita tengok dulu apa maklumat yang dia bagi. Dia bagi dekat kita kadar perubahan X. So maksudnya DX per DT sama dengan 2 cm per saat. Okay, tak payah ada unit pun tak apa. Unit ni dalam fizik penting tapi dalam MS tak penting. Okey, seterusnya disuruh minta cari. Yang pertama, kadar perubahan Y dengan pada ketika yang diberi. So bila dia minta kadar perubahan Y, nampak perkataan tu. Kadar perubahan Y. Dia nak siapa yang berubah Y. Kadar perubahan Y. Bila nampak perkataan kadar maksudnya mesti dengan bahagi dengan masa. Kalau perubahan mesti ada difference. So dalam erti kata lain kalau dia minta kadar perubahan Y, maksudnya dia nak dy over dt. Kadar difference in Y, kadar perubahan Y per dengan difference in time, bahagi dengan masa. Okay, dy over dt. So macam mana nak dapatkan dy over dt? Yang dibagi kita dx over dt. So di sini kita perlu menggunakan kaedah rantai yang kita dah belajar hari tu. Okay, so kalau dy over dt maksudnya kita kena ada dy dekat atas darab dengan belakang akhir sekali mesti ada dt. Jadi kat tengah nak letak apa? Kat tengah kita akan letak dx. Sebab kat sini y dengan x dia gabungkan. So kat sini dx, sini pun dx. Okay. So dx over dt kita dah tahu. Dia dah bagi kita. Dx over dt ni. So ini kita dah tahu nilai dia adalah 2. Ni kita dah tahu nilai dia adalah 2. Okay. So ni dah tahu. Ya Allah.
Dah tahu nilai dia adalah 2. So sini dia tahu 2. Apa pula hilang ni? Okay. Seterusnya, yang kita nak cari sekarang dy over dx. So mana dapat dy over dx? Daripada dia punya persamaan. Okay. Okay, persamaan A dia bagi kat kita y sama dengan kenapa saya tak boleh tulis ni? Janganlah buat hal kat sini. Y sama dengan 3x kuasa 2 tolak 4. Di mana x sama dengan 1 per 2. Okay, bila orang nampak macam ni, so kita cari dulu dy over dx. Okay. Dy over dx. Dy over dx. So 2 bawa ke depan jadi 6. 6x tolak dengan 4. 4 tak ada x, so tinggalkan. So jawapan je 6x. Okay. 6x dy over dx. So dia kata x sama dengan 1 per 2. Jadi kita gantikan. Kita akan dapat 6 darab 1 per 2. Iaitu 3. Jadi bila kita nak cari dy over dt, so dy over dx, dy over dx ni, okay, dy over dx kita adalah 3 darab dengan dx over dt. Dx over dt kita adalah 2. So dapat apa jawapan? 6. Okay, faham kan? Ada masalah ke? Semua okay? Oh, memang macam tu je, cikgu. Macam tu je. Okay. Okay. Amsyah, Amsyah sama-sama saya jangan tutup lagi mic. Kita try soalan B, Amsyah. Y sama dengan 2x kuasa 2 tambah x kuasa negatif 1. Okay. Di mana dia nak x sama dengan 1. Okay, Amsyah. Kita cari dy over dx dulu. Dapat apa? Okay. Dy over dx. 2x square tu jadikan 4x okay. tolak x kuasa negatif tu. Okay, bagus. Alright, so sekarang ni kita masukkan nilai nombor 1 tu sebab kita nak dapatkan okay, tolak dengan 1 per 1 kuasa 2 lah kan. Okay, macam ni je buat turun bawah eh. Okay, sekarang Amsyah bagi tahu saya apa jawapan? Jawapan dia adalah 3. 3, very good. Tapi soalan nak dy over dt, Amsyah. So, okay, dy over dt sama dengan dy over dx darab dx over dt. And kita dah tahu dah dx over dt nilai dia 2. Jadi 3 darab 2 adalah 6. Okay, so dapat jawapan yang sama. Okay, dapat jawapan 6. Very good, bagus. Okay, cikgu nak Najmi. Najmi? Ya, yeah, cikgu. Okay, Najmi, kita cuba jawab soalan C, Najmi. Satu C. Kita diberi C tu. Okay, Y sama dengan 2 dalam kurungan 3x tolak 5 kuasa negatif 3 di kuarnai atas. Okay, Najmi, kita cari dulu dy over dx. 6x negatif 6 kan? Negatif 6. Okay. Kita kurungan 3x tolak 5. Negatif 3 tolak 1. Negatif 4. Okay, good. Lepas tu, dekat dalam ni kita buat differentiate.
3x tolak 5. Differentiate kan dapat apa? Tiga, okey bagus. Okey, kita gabungkan sekarang ni. So kita akan dapat negatif 18 per 3x tolak 5 kuasa 4. Ni setuju tak? Setuju. Okey, sekarang ni kita kena masukkan nilai x sama dengan 2. X sama dengan 2. Jadi dy over dx kita dapat apa? Negatif 18 per 3 darab dengan 2 tolak 5. Dapat apa? Negatif 18. Okey, bagus. So dy over dx dapat negatif 18. Tapi ni kita nak dy over dt. Okey, so maksudnya dia kena buat dy over dx darab dx over dt. Okey, apa nak darab dengan apa? Negatif 18. Darab dengan? Darab dengan 2. 2, very good. Dapat apa? 18. Negatif 36. Very good. Jawapan dia negatif 36. Okay, bagus Najmi. Okay. So itulah dia cara untuk kita dapatkan kadar perubahan Y. Okey, soalan nombor 2 ni lebih kurang. Cikgu, nak tanya. Ya. Ya. Yang last kali dy over dt, dt tu kan, dia memang darab 2 kan? Darab 2 sebab dy over dt sama dengan dy over dx darab dx over dt. Kenapa darab dengan 2? Sebab dalam soalan dia dah bagi dx over dt adalah 2cm. Sebab dalam ayat tu, kalau Halil baca ayat yang dekat dalam soalan nombor 1, dia kata kadar perubahan x ialah 2. So ini bermakna kadar perubahan tu maksudnya dx over dt sama dengan 2. Sebab tu dia darab. Okay, okay, kita tengok soalan nombor 2 pula. Soalan nombor 2, Holil jangan tutup ni mic. Holil tolong saya jawab soalan nombor 2. Nombor 2 A. Kita baca dulu nombor 2 tu. Holil bacakan nombor 2. Nombor 2, bagi tetap persamaan yang menghubungkan X dan Y berikut. Jika kadar perubahan Y ialah 6 unit, cari kadar perubahan X pada ketika yang diberi. Tu dy, faham ke? Holil, dy over dt dia dibagi berapa Holil? 6 kan? Dy over dt sama dengan 6. Ni faham tak? Faham. Okay, so sekarang Holil untuk soalan A. Dia minta y sama dengan x kuasa 3 tolak 2x kuasa 2. X kuasa 3 tolak 2x kuasa 2. Okay, cuba kita cari dy over dx dulu. Dy over dx sama dengan apa? 3x kuasa 2. Lepas tu tolak 6x. Kenapa 6 lah? Tu apa tu? 2 ke 3? Oh 2, sorry. 2 darab 2. 4. 4x. 4x eh? Okey. Dia bagi kat situ x dia nilai dia 1. X sama dengan 1. Jadi cuba cari dy over dx.
Dapat apa? 3 tolak 4. Dapat apa? Negatif 1. Negatif 1. Okey, tapi ni belum habis lagi. Soalan minta cari kadar perubahan X. Dia nak kadar perubahan X. Maksudnya dia nak dx over dt. So dx satu over nanti dulu. Okay. Dx over dt maksudnya dx over dy sama dengan sama dengan pula darab dy over dt. Faham ke? Okay, so dx over dy, yang kita ada dy over dx, dy over dx negatif 1. Jadi dx over dy dapat apa? 6. Telah 6. 2 darat 6. 6? Kenapa 6 pula? Betul, ego 6 ni apa? Dx over dy berapa? Dx tu jawapan kita tu kan? Apa jawapan dia? Negatif 1. Negatif 1. Okay, kalau awak terbalikkan sebab dia bagi kat kita, kita punya jawapan dy over dx negatif 1. Kalau kita nak dx over dy, kita terbalikkan tetap negatif 1. Okay, negatif 1 kena darab dengan 6. Betul? Betul. Sebab dy over dt dalam soalan dia bagi 6 kan? Okay, so jawapan akhir? Sama je negatif 6. Negatif 6. Itulah jawapan dia. Faham ke? Faham. Okay. Korang dengar tak? Sebab saya susah nak dengar lah. Hujan debat. Sebenarnya tadi yang cikgu panggil awal tu cikgu lag tau. Oh ya ke? Saya ingat saya seorang lag. Okay, yang lain okay ke? Alhamdulillah. Baiknya lah anak ini. Ya Allah. Okay, so kita try soalan nombor 3 . Nombor 3 saya nak tanya girls lah. Girls apa yang ada kat situ lah. Anne ada? Ya, yeah, cikgu. Andrea, dengar tak? Okay, Andrea, kita try jawab soalan nombor 3. Dia bagi y sama dengan dalam kurungan x tolak 8. Satu lagi dia bagi x tambah 4 kuasa 1 per 2. Sebab dia punca kuasa kan. Okay, Anne, kita nak cari dulu dy over dx. Macam mana nak buat? Cikgu ni kena guna yang UV tu ke? Dia kena guna UV. U sama dengan? U sama dengan X tolak 8. Okay. DU over DX? Satu. Okay, very good. Satu lagi. V sama dengan X tambah 4 kuasa 1 per 2. DV over DX? Satu per dua. X tambah 4 kuasa negatif 1/2. Okay. Kurang darah satu lah. Okay, so kita dapat macam ni. 1/2 bla bla bla. Alright. Sekarang ni yang kita nak adalah dy over dx. So kita masukkan. Dapat X tolak 8, okay, dalam kurungan darab dengan 1 per 2,
Kemudian cik bawa ke depan. Okay, kat sini X tambah 4 kuasa negatif 1 per 2 tambah X tambah 4 kuasa 1 darab dengan 1. Okay. Dia bagi dekat kita cari ungkapan dy over dx. So if dy over dx dia dapat macam ni lah. Inilah jawapan untuk dy over dx. So tapi kita nak cantikkan lagi biar kemas. So kita akan buat jawapan dia x tolak 8 per 2 punca kuasa x tambah 4. Okay. Tambah dengan X tambah 4 punca kuasa. Okey, bila dah dapat macam ni, seterusnya soalan B. N, dia minta kadar perubahan Y ketika X sama dengan 5. So, bila dia minta X sama dengan 5, kita cari dulu dy over dx. So, kita akan dapat 5 tolak 8, okey, perkan dengan 2 dalam kurungan 5 tambah 4 tambah dalam kurungan punca kuasa punca kuasa 5 tambah 4. Okay, Anne, beritahu saya jawapan. Negatif 3 per dengan 2 punca kuasa 13 tambah 3. 13. 5 tambah dengan 4 dapat apa? Sembilan. Punca kuasa dapat 3. Okay. Punca kuasa 9, 3. 2 darab dengan 3 dapat apa? 6. 2 ni dengan 3. Okey, kita dapat 6. Ataupun nanti kita akan potong dia jadi kat sini kuasa 1 per dengan 2. Okey, tambah dengan 5 tambah 4, 9 kan? Punca kuasa dapat 3. Okey, sekarang awak tekan kalkulator. Negatif 1 per 2 tambah dengan 3. Apa jawapan? Lima per dua. Okay, very good. Lima per dua. Alright. Soalan minta dy over x ketika x sama dengan 5 jika x menokok dengan kadar 6 unit per saat. Okay, nampak perkataan kat sini? Menokok. X menokok dengan kadar. Nampak perkataan kadar 6 unit per saat. Ini bermakna X ini menokok. Menokok tu maksudnya menambah. Dia adalah positif. So sebenarnya dia nak cakap dx over dt menokok, menambah sebanyak 6 untuk setiap 1 saat. So jawapan dia sini positif 6 per 1 saat. Jadi positif 6 eh. Okay, itu adalah dx over dt. Jadi soalan last sekali dia minta kadar perubahan Y. So kadar perubahan Y maksudnya dia nak dy over d. So dy over dt sama dengan dy over dx darab dx over dt. Y bawah dia dt, tengah-tengah nombor yang sama iaitu x. So kita pun masukkan nilai dy over dx, kita dah dapat tadi jawapan dia 5 per 2. Darab dengan dx over dt, kita dapat dalam soalan 6. So 5 per 2, 5 per 2 awak darabkan dengan 6. Okay, awak akan dapat kira n berapa n? 15. Okay, very good. So jawapan kita 15. Okay. So kita pergi ke soalan yang melibatkan penyelesaian masalah. Eh tak, korang yang ini okey ke? Korang perlukan masa nak snap ke apa ke? Saya tinggalkan. 1, 2, 3. Okay.
Dia pergi ke soalan latihan kendiri 2.13. Ini adalah bentuk soalan SPM. Dia akan keluar tajuk pembezaan macam ni rupa dia. Okey. Kita try soalan nombor 1. Rajah di sebelah menunjukkan sebutir manik yang bergerak di sepanjang lengkung Y sama dengan 1/8 X kuasa 2 pada titik A 42. So dia bagi A tu titik 42. Kadar perubahan X ialah 3 unit per saat. Okey. Cari kadar perubahan Y yang sepadan. Okey, saya nak tanya siapa ada kat situ? Marsha. Marsha? Ya, cikgu. Okey, Marsha, tolong keluarkan maklumat daripada apa yang kita baca tadi. Apa yang kita tahu yang dia dah bagi? Maklumat dia yang pertama, dx over dt. Dx over dt dapat apa? 3. 3, okey bagus. Lepas tu lagi apa maklumat kita tahu? Dia bagi persamaan Y tu apa dia? Y sama dengan? Y sama dengan 1/8 X kuasa 2. Okey. Yang dia bagi titik 42 tu sebenarnya dia nak bagi apa? Titik 42. Nak bagi X. Ah, very good. Dia bagi X tu dia berapa? 4. Okey, bagus. Okey. Y dia sama dengan 2. Tapi kita tulis je ya. 42. Okey. Seterusnya soalan minta kadar perubahan Y yang sepadan. So dia nak kadar perubahan Y. Jadi yang dia nak kat sini adalah dy over dt. Dy over dt. Dapat apa? Okay. So nak dapatkan dy over dt, kita kena buat dy over dx darab dx over dt. Jadi sebelum apa-apa, cari dulu dy over dx. Okay. Dy over dx. Hai. Dy over dx sama dengan 1/8 x kuasa 2. So maksudnya 2 bawa ke depan. Jadi 2 per 1. 2 darab 1/8, 2 per 8. Darab dengan x. Okay. Dan dia bagi kat kita nilai x ni sama dengan 4. So kita gantikan, dia akan dapat 2 per 8 darab dengan 4. Okay. Awak tekan dalam calculator. Awak akan dapat jawapan apa? 2 darab 4. Nah, 8, 8 bagi 8, 1. Okay. So sekarang kita dah dapat 2 over dx, 1. Okay, kita minta soalan minta dy over dt. So dy over dt sama dengan dy over dx darab dx over dt. So dy over dx kita adalah 1 darab dengan dx over dt kita adalah 3. So jawapan kita 3. Ha, itu je. Cikgu nak tanya, cikgu. Ya, yeah, silakan bertanya. Soalan ni kalau SPM, berapa markah? Okey, soalan penyelesaian masalah ni, ini kalau format baru saya tak pasti tapi kalau format lama, soalan penyelesaian masalah untuk soalan macam ni dia keluar dekat dalam bahagian B. Bahagian B kertas 2. So bahagian B kertas 2 markah dia 10 markah. Okay, so dia akan ada berantai-rantai lah. Soalan tu akan minta A, B, C punya soalan 10 markah. Tapi soalan macam ni juga biasanya keluar juga dalam kertas 1. So kalau dalam kertas 1, markah maksimum 4. Okay. Untuk format yang terbaru, format awal ni, dia punya kertas 1 dengan kertas 2 tu tak nampak lagi apa yang berbeza, nampak lebih kurang sama. Jadi kita boleh cakap markah maksimum boleh dapat 4 untuk kertas 1, untuk kertas 2 boleh sampai 10 markah. Okay? Okay. Okay, so kita try, awak pilih soalan nombor 2, 3, 4, 5. Satu soalan lagi kita bincang sama-sama. Soalan mana? Lima.
Confirm eh, 5 yang lain tak tanya eh. Okey. Kita tengok soalan nombor. Ah, 4 pula. 5 ke 4? Ah, cepat cepat cepat. Majoriti cakap apa? Nak 5 ke 4? Saya pilih nombor 5 tu sebab MS negatif 1 je tik tu. Ya, macam berkait rapat dengan fizik tau. Saya suka tajuk ni. Okey, tak apa. So, sebab saya dah buat nombor 5, orang pertama yang tanya 5, kita buat 5. Chandran berjalan pada kadar okey, pada kadar 3.5 meter per saat daripada sebatang tiang lampu pada waktu malam. Okey, seperti yang ditunjukkan dalam rajah di sebelah. Maksudnya daripada sini, daripada titik ni dia bergerak ke sana. Okey. So, kita boleh kata ni apa? Kita sebabkan dia dekat kawasan landai ni, so kita boleh anggap dia sebagai x lah. Yang ni perubahan ni x. So kita boleh buat dx. So, dx over dt, jalanan daripada sini sampai sini eh. Kita anggap ni x ni, perubahan pada x dia adalah 3.5 meter per saat. Okey. Daripada sebatang lampu pada waktu malam seperti yang ditunjukkan oleh rajah di sebelah. Tinggi Chandran dan tinggi lampu itu masing-masing ialah 1.8. Tinggi dia 1.8 dan 6 meter. 6 meter tinggi ni. Okey. So dia kata cari kadar perubahan panjang bayang-bayang Chandran. Dia minta kadar perubahan bayang Chandran. Bayang Chandran yang mana? Yang ni. Oh. Dia nak kadar perubahan bayang Chandran. Okay. Macam mana nak buat ni? Macam gila. Macam nak buat panjang bayang Chandran ni? Ada idea? Okay. Soalan nak apa? So kita anggaplah bayang Chandran ni kita anggap sebagai apa eh? Sebagai B lah ni bayang. Okay. Dia minta kadar perubahan bayang Chandran. So dia nak dB over dT. dB over dT. So dB over dT macam mana nak dapat? dB over dt kita boleh dapat kalau dia punya apa dB over dx darab dx over dt. Oh, dapat dB. So kita kena tengok pula perubahan antara B per dx. dB over dx. Nah, ni B daripada sini ke sini x. Macam mana ni? Ha, korang. Cepat, macam mana ni? Macam mana nak dapatkan B? Berubah daripada X. X sini ke sini. Ni X. Sini Y. Sini B. Okey, kalau sini 1.8, sini 6. Ini keseluruhan apa? Ini. So ini bermakna kalau dia duduk dekat sini, sini B. Kalau keseluruhan sini X, sini dia punya Y. Okey, so maksudnya kita boleh buat nisbah. Awak ingat tak nisbah? Sebabkan dia gunakan segitiga yang sama, so segitiga dia ni sama. So ini bermakna dia punya dy ni dia punya y. Ini dia punya x. So ini bermakna dy over dx dia mesti sama dengan 1.8 over dB.
Faham tak? Maknanya ada dua segitiga tu kan? Ah, ada dua segitiga. Segitiga kita macam kena... segitiga lampu kan? Ha. Segitiga lampu ni, dia punya kadar perubahan ataupun kita belajar dulu bawah tajuk apa pembesaran ni? Apa benda tu? Kalau sini 6, dia punya atas tu 6, bawah tu mesti dx kan? Keseluruhan dia x. Sebab dia segitiga yang sama, so ini bermakna kalau ni 1.8, sini adalah bayang-bayang. So dy dia dekat sini adalah 6. Faham ke? 6 per dx mesti sama dengan 1.8 per db. Ini okey ke? Okey, saya anggap okey. So kalau saya nak cari db over dx sama dengan 1.8 per 6. Cuba awak tekan kalkulator, 1.8 per 6 nilai dia apa? 0.3. 0.3. Okey. Jadi saya pun masukkan db over dx adalah 0.3. dx over dt adalah 3.5. 3.5 darab dengan 0.3 dapat apa? Satu point kosong lima. Itulah jawapan dia. Okey ke? Cuba cek jawapan tu. Unit tak payah ke? Ah, kalau nak unit, awak rasa apa unit dia? Meter. Ah, yes, very good, meter. Lepas tu, dia punya masa dalam unit apa? Saat. Yes. Seterusnya, kita punya soalan B. Hujung bayang-bayangnya yang bergerak. Dia minta kadar perubahan hujung bayang-bayangnya yang bergerak. Apa tu? Ha, apa maksud hujung bayang-bayangnya yang bergerak? Hujung bayang-bayangnya yang bergerak. Ceng, ceng, ceng. Dekat wujud segitiga cikgu eh. Ha, hujung bayang-bayangnya yang bergerak apa maksud dia? Maksudnya dia punya hujung tu sentiasa bergerak. Eh, cepat-cepat. Cepat fikir. Tak tahu. Cikgu pun tengah fikir ni. Macam mana boleh dapat? Cikgu rasa cikgu dah jawab soalan ni dulu tapi dah lupa. Hujung bayang-bayangnya yang bergerak. Hujung bayang-bayangnya yang bergerak maksudnya yang hujung ni lah. Hujung ni dia bergerak daripada bergerak pada lampu ke apa benda dia nak. Hujung bayang-bayang juga. Nantilah cikgu cek balik semula, cikgu tak ingat lah. Jawapan dia apa? Sekejap cikgu cek dulu.
Cikgu Suci pernah jawablah soalan ni tapi lupa. Hujung bayang-bayangnya yang bergerak. So bayang-bayang dia bergerak daripada hujung ke hujung. Macam mana? Nantilah I get back to you untuk soalan hujung bayang-bayangnya yang bergerak ni. Cikgu tak faham maksud dia apa. Okay, so itu sajalah untuk hari ni. Kita dah belajar tentang tajuk kadar perubahan. So kadar perubahan berkait rapat dengan apa tu chain rule ataupun petua berantai. Eh, kalau dia nak dy over dx, kalau dia nak dy over dt, maksudnya dy over dx darab dx over dt. Kalau dia nak dx over dt, dx over dy darab dy over dt. Ha, macam tu. Okay. So kerja korang adalah tolong jawab soalan satu, kita dah jawab sama-sama. Soalan dua, tiga dengan empat. Okay, so saya nak bagi pujian sikit orang yang selalu hantar awal untuk soalan-soalan saya adalah Lau. Yeay, bagus Lau. Okay, very good. Okay, soalan dua, tiga, empat. Oh, tolong jawab eh. Alright, itu sajalah. Nak korang pun dah nak masuk kelas kimia. All the best to you. Terima kasih semua kerana masuk. Nanti jawapan untuk A dengan B soalan nombor lima tu cikgu kongsikan dekat dalam grup eh. Itu saja. Terima kasih semua. Terima kasih cikgu. Okay. Terima kasih cikgu.